Yeah, I'm a little bit different. I'm so worried if we can manage it. Are the medical equipment? Yeah. The medical equipment? Nama saja. Biko nak kena nombi dekau. Ini tu ibu yang beres saya. Apa jawab betul? Tiada soal betul. Hari ini kami nak zilewa. Eh, nu fela na apa itu? Jadi soal ni ke kadi dondi tiu kadi. Maaf. Muktesh Arwad. Ayah Mas. Sí, gracias.